Dua sama tetangga, lepas itu dia flex, rata dia semua. Oh. Dan kita lanjut keluar, bukan patah balik di sini bang. Kalau patah balik, abang agak penat nantinya kan. Maka kita bawa abang keluar di sini, tembuknya jalan kereta. Dari sini nanti kita akak bisa pesan Grab, ya kan? Atau berjalan sedikit nanti ada bazar Ramadan juga. Nah yang akan kita pandang di dalam tahun Jepun, peninggalan Jepun dahulu, ada 21 bilik-bilik. Ini number-number ini bilik-bilik bang. Nomor 2 ini contoh dahulu digunakan untuk simpan senjata, persiapan untuk berperangnya askar Jepun. Ya, ada 2 bekas bilik makan untuk buruh paksa yang korek orang Jepun ini dahulu. 1 bilik meeting atau bilik musyawarah askar Jepun. Dan 12 bilik lain dia guna sebagai bilik tidur askar Jepun atau berek kepada dia. Ya. Nah, nomor 3 ini ada 2, tabuknya langsung tepi gaung. Yang tadinya akan dia jadikan untuk melarikan diri dalam keadaan darurat. Emergency exit lah bagi askar Jepun bila seandainya mereka terkepung. Tapi harus turun sejauh 70 meter hingga muara sungai, ya, karena tabuknya tepi gaung. Nanti ada satu buah penjara. Dapur ini ya kak, abang, dahulunya hanya seksa, bukan untuk masak, tapi digunakan untuk seksa, tipu-tipu saja. Diseksa lah buruh paksa yang melawan sama askar Jepun sampai mati. Lepas tu bila mereka sudah mati, supaya mayat tak bertumpuk di sini, mereka buanglah nanti ke pembuangan mayat, sehingga tabuknya muara sungai yang ada di bawah. Dan ini ada pintu penyergapan atau pintu perampasan, tempat dia mencuri hasil pokok petani lokal. Misal macam petani lokal yang membawa hasil pokok bumi, dia akan curi dari sini. Dan ini pintu keluar, pintu utama kak. Terus ada pintu penghubung. Ya. Dahulunya orang Jepun ditinggalkan dalam keadaan belum siap oleh askar Jepun, disebabkan ketika itu Jepun dahulu kalah, ya kan? Macam negaranya Hiroshima, Nagasaki kena bom. Jadi antara lorong satu sama lorong lain di bandar tinggi, tak sempatlah mereka hubungkan dahulunya. Dan kerajaan hanya boleh buka yang sebagian di sini saja, sebab sebagian yang lain oksigen tidak mencukupi untuk pelancong yang datang. Kalau di sini semakin kita turun nanti udara pun semakin sejuk. Kapasitas orang Jepun ini dalam satu masa bisa menampung hingga 2000 orang pelancong. Ya, dia tak pakai aircon bang, tapi alami. Ada 6 ventilasi udara. Ya, oke. Kita menempuh jalur utama saja bang. Oke. Tapi udara pun sudah pandang seluruhnya nanti. Ya, 15 menit lah. Jalan santai, jalan slow. Oke. Jadi kita di sini ya kak, bekerja sebagai local guide atau pemandu lokal di sini. Kami di sini bang hanya binaan saja. Maksudnya kalian di sini tidak mendapatkan salary atau digaji oleh kerajaan, hanya kartu lisen saja. Jadi setiap pelancong yang kita bawa pun juga ada biaya tambahan bang. Satu family. Ada satu kumpulan kak. Bayarnya pun nanti setelah kita pisah di pintu keluar maksud saya kak. Ya. Biasanya standarnya kak kalau untuk rupiah bang 100 rupiah. Kalau perbedaan ringgit, boleh bagi ringgit, boleh bagi rupiah kak. 30 ringgit gimana kak? 30 ringgit. Boleh ya? Kalau mana tahu bila abang akak nak puas tentang layanan lokal guide di sini, why not, kenapa tidak bagi tipping sedekah yang banyak, alhamdulillah ya kan? Boleh. Tadi bang, baru yang saya nak bagi tukar ringgit-ringgit saya di sini. Sebab belum puasa ini sepi kan belanja kak, jadi keluarlah tabungan ringgit saya. Banyak orang ringgit. Oke. Untuk simpanan apa?